Jadi kenapa kau diutamakan hutang Allah tapi tidak diutamakan hutang anak Adam? Okey. Jadi oleh kerana masa tidak sempat untuk ambil hura panjang lebar. Okey, hamba cuba hura masalah hak yang diajukan oleh orang tersebut pada malang ni agar dia mengetahui kenapakah ulama mazhab Imam Syafi'i berhujah dengan hujah ni. Kita kena tahu yang pertama sekali kita kena tahu bahawasanya agama hukum hakam Hukum hakam di dalam agama kita adalah berpandukan kepada Quran dan hadis. Okey, itu hak yang pertama sekali. Hukum hakam di dalam agama kita berpandukan kepada Quran dan hadis, bukan berpandu kepada logik akal. Sebab itulah kata Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu, "Law kana ad-din bir-ra'yi, lakana asfal al-khuffi awla bil-mashi min a'lahu." Andai kata agama itu dengan logik akal, dengan pandangan, Maka sapu di bawah khuf adalah lebih awla, lebih utama berbanding sapu di atas khuf. Bagi orang yang berwudu yang memakai alas kaki, dia boleh dok basuh kaki, dia hanya sapu je di atas alas kaki tersebut, di atas sarung kaki dia. Cuma hak yang wajib sapu atas. Dok hak yang wajib sapu atas. Kalau dia sapu bawah tidak memada, mesti kena sapu atas. Kata Sayyidina Ali andai kata agama tu dengan logik Maka pastinya sapu bawah tu lebih utama sebab hak tempat kotor bukan atas, tempat kotor bawah. Tapi Rasulullah aku tengok Rasul sapu atas, Rasul sapu bawah. Jadi agama ni bukan mengikut logik. Agama ni adalah berdasarkan, berdasarkan kepada dua wahyu. Wahyu Al-Quran dan wahyu As-Sunnah. Okey. Okey tu kita kena faham asas muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya hutang ni adalah benda yang berat belaka. Sama ada hutang dengan Allah, hutang dengan anak Adam. Kedua-dua adalah benda yang berat. Bukan kita jangan anggap hutang dengan anak Adam sahaja berat, hutang dengan Allah tidak berat. Tidak. Kedua-dua hutang adalah berat. Hutang dengan Allah pun berat, hutang dengan anak Adam pun berat. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dalam kitab Sunannya, diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab Musnadnya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Nafsul mu'min mu'allaqatun bidaynihi hatta yuqda'a anhu." Maksudnya, roh orang beriman apabila dia mati tergantung dengan hutangnya, tergantung dengan hutang. Baik, perkataan hutang di sini, perkataan hutang Uh, yang kita faham secara zahirnya adalah hutang anak Adam tetapi dalam hadis tidak disebut hutang anak Adam ke hutang dengan Allah Subhanahu wa taala tapi dalam hadis menyebut bahawasanya jiwa roh uh, orang beriman tergantung dengan hutangnya sehingga diselesaikan hutang untuknya jadi memang berat uh, permasalahan hutang memang berat tetapi ketika muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita kena ingat apabila seorang tu berhutang dengan anak Adam Maka dia kita bahagikan kepada dua. Yang pertamanya masa dia berhutang saat itu dia kosak untuk bayar hutang. Dia kosak untuk bayar. Yang kedua dia ketika dia berhutang dengan anak Adam dia kosak tak mau bayar. Dia dua golongan ini berbeza. Dua golongan ini berbeza. Golongan hak yang dikatakan roh dia tergantung dengan sebab hutangnya adalah golongan hak yang berhutang ketika dia berhutang dia kosak tak mau bayar. Okey boleh boleh faham. Dia qasad tak mau tak mau bayar. Ataupun dia qasad nak bayar sampai masa bayar dia ada benda hak yang boleh bayar tiba-tiba dia tak bayar. Maka gelungan ini sahaja hak yang roh dia tergantung. Manakala orang hak yang berhutang dengan anak Adam, orang hak yang berhutang dengan anak Adam apabila dia qasad nak bayar, dia qasad nak bayar hutang dia. Dia qasad nak bayar. Cuma tidak sempat dia bayar tiba-tiba dia meninggal dunia. Ataupun dia kosak nak bayar, sampai masa nak bayar tak ada piti nak bayar. Okey, bukan semua orang ada piti. Ada orang ada piti, orang tidak ada piti. Orang tidak ada piti boleh sedap cakap. Ha. Ada sebagai orang tak ada piti. Sampai masa tertentu tak boleh nak bayar. Baik, golongan yang ada kosak nak bayar hutang, tapi dia tidak mampu untuk bayar, maka golongan ini dia tidak termasuk dalam hadis tersebut. Hadith yang kata, ruh orang beriman tergantung kita jangan ambil satu hadis terus kita meletakkan hukum secara umum bahkan kita kena tengok kepada dalil-dalil yang lain di sana ada hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari di dalam kitab sahihnya muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha addallahu anhu wa man akhadha amwalan nas wa man akhadha yuridu itlafaha atlafaha Allah maksudnya Uh, sesiapa yang mengambil harta manusia dengan kosak untuk bayar balik maksudnya dia berhutang harta manusia dengan kosak untuk bayar balik itu maksud man akhadha amwalan an-nas yuridu adaaha kata nabi sallallahu alaihi wasallam adallahu anhu Allah taala akan tunaikan hutang dia Allah taala akan tunaikan hutang dia wa man akhadha yuridu itlafaha atlafahu sesiapa yang mengambil harta manusia dan kosak untuk merosakkan untuk membinasakan untuk menghabiskan bukan nak tunaik balik harta manusia maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menghabiskan harta tersebut maksudnya dia saat itu payah untuk menunaikan hutang orang hak yang dia berhutang baik jadi oleh kerana di sana ada hadis yang Rasulullah menyebut bahawasanya sesiapa yang mengambil harta manusia dan dia nak bayar balik maka Allah Taala bayar balik kepada Allah Taala akan bantu untuk dia menyelesaikan hutang dia Maka sebab itulah ulama menyebut bahawasanya orang hak yang kata roh dia tergantung dengan hutang dia adalah golongan hak yang dia ketika dia ambil hutang dengan orang dia tidak kosak untuk bayar ataupun dia kosak untuk bayar tapi siapa masa nak bayar dia buat berat untuk bayar. Golongan ni. Sebab itulah kalau kita buka dalam sebagai contoh Qadhi Al-Iyad seorang ulama hadis dalam kitab Ikmalul Muallim dia mengsyarahkan hadis ni dikatakan wa yakunu hadza fi man lahu bi qada'i ma alayhi min ad Hal ini berlaku kepada orang yang memiliki sesuatu untuk melunasi hutangnya. Jadi kalau dia tidak mempunyai benda yang dia dapat melunasi hutangnya, maka dia tidak termasuk dalam golongan ini. Begitu juga Imam Asy-Syaukani dalam kitab Nailul Autar menyebut wa hadza muqayyadun biman lahu malun yuqda minhu daynuh wa amma man la ومات عازما على القضاء فقد ورد في الحديث ما يدل على ان الله تعالى يقضي عنه بل ثبت ان مجرد محبه المديون مجرد محبه المديون عند موته للقضاء موجبه لتولي الله سبحانه وتعالى لقضاء دينه مخصنيه هل ini terikat pada orang yang memiliki harta yang dapat ia melunaskan hutangnya adapun orang yang tidak memiliki harta dan ia mati sedangkan ia bertekad untuk melunaskan hutangnya maka telah ada beberapa hadis yang menunjukkan bahawa Allah Taala akan melunaskan hutang melunaskan untuknya bahkan sabit dalam hadis bahawa semata-mata timbul dari hati orang yang berhutang perasaan kasih untuk menunaikan hutangnya ia mewajibkan mendapat pertolongan Allah untuk melunasi hutangnya tersebut baik jadi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala hutang anak adang memang berat tetapi bukanlah bermaksud hutang dengan Allah tidak berat Kedua-dua hutang semuanya berat belaka. Cuma kita kena faham bahawasanya ketika berlaku pertemuan di antara hutang Allah dengan hutang anak Adam sedangkan harta saat itu tidak dapat dijelaskan Kesemu hutang tersebut manakah yang perlu didahulukan mendahulukan hutang Allah ke mendahulukan hutang anak Adam perlu kepada sandarang dalil okey boleh faham kang sebab kita kepada hukum hakam agama berdasarkan kepada wahyu Quran dan hadis apakah sandarang dalilnya Ulama mazhab Imam Syafi'i melihat kepada hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam kitab sahihnya. Hadis sahih kata Rasulullah fadainullahi ahaqqu an yuqda. Hutang Allah hak yang patut ditunaikan, hak yang lebih utama ditunaikan, maka kata ulama mazhab Imam Syafi'i berpandukan kepada hadis ini bahawasanya apabila harta si mati tidak mencukupi untuk melunasi hutang segala hutangnya dalam masa yang sama dia berhutang dengan Allah dia berhutang dengan anak Adam utamakan hutang pembayaran hutang Allah manakala hutang anak Adam dia tidak mampu bayar nak buat lagu mana maka anak Adam hak yang orang berhutang dengan dia dan orang tidak mampu untuk bayar hutang dia saat ni itu muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dia ni diuji atau dipanggil dia, dia ditimpa musibah dia uji Orang hak yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan musibah-musibah tersebut pasti ada pembayarannya tidak di dunia di akhirat. Allah Taala bayar kat lain ke ataupun Allah Subhanahu wa taala bagi pahala dia ke negeri akhirat. Maksudnya dia tidak rugi sama sekali. Kita jangan anggap rugi. Sebenarnya tidak rugi. Kita bantu orang sebenarnya tidak rugi sama sekali. Cukuplah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man yassara ala mu'sirin yassarahullahu fid dunya wal akhirah sesiapa hak yang mempermudahkan kepada orang hak yang susah maka Allah taala akan permudahkan kepadanya di dunia dan di akhirat hak yang ambil kabur saat itu itu adalah hak yang disebut dalam mazhab Imam Syafi'i okey ambil buat mari beberapa kitab daripada mazhab Imam Syafi'i sebagai contoh hamba sebut dalam kitab Tuhfatul Muhtaj karangan Imam Ibn Hajar Al-Haytami begitu juga dalam kitab Nihayatul Muhtaj karangan Imam Ramli dalam kitab Mughnil Muhtaj karangan Khatib Ash-Shirbini ia tiga kitab ni adalah kitab yang menjadi sandaran di dalam hukum hakam dalam mazhab Imam Syafi'i kitab besar yang dijadikan rujukan dalam mazhab Imam Syafi'i sebagai contoh hamba baca daripada kitab Mughnil Muhtaj okey pengarang kitab Mughnil Muhtaj Khatib Ash-Shirbini sebut lagu mana thumma tuqda minha duyunu kemudian ditunaikan daripada harta peninggalan si mati akan segala hutangnya almutaliqatu bi hak yang bersangkut paut dengan tanggungannya mana-mana hutang si mati hak yang si mati tanggung maka ditunaikan hutang dia daripada harta pusaka tersebut sawaun adhinal mayit fi dhalika amla lazimatu hu lillahi ta'ala amli adam. dok kiralah si mati masa ketika dihidup dia izin ataupun tidak tak kira sama ada hutang saat itu tu uh, uh, bagi Allah Taala ataupun hutang kepada anak adam Lepas tu kata Khatib Ash-Shirbini wa yuqaddamu dainullah ta'ala kazakati wal kafarati wal haji ala dainil adami fil asah dan diutamakan hutang Allah Taala seperti pembayaran zakat kafarah benda mengerjakan haji di atas hutang anak, -anak Adam mengikut pandangan yang lebih sahih baik muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala baik jadi kita <coughs> baca hadis yang ke-378 daripada kitab Bulughul Maram. Ha, kita harap berkenaan dengan apa yang kita sebut saat ini itu jelas kepada kita. katanya wa anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhthub yaqul la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha mahram wa la tusafiru al-mar'atu illa ma'a dhi mahram faqama rajul فقال يا رسول الله إن امرأتي خرجت حاجة وإني أُكْتُتِبْتُ في غزوة كذا وكذا قال انطلق فحج مع امرأتك متفق عليه واللفظ لمسلم مكسونة دقي بدي عبد الله بن عباس دقي عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما كتني Aku pernah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam khutbahnya. Jadi Rasul pada hari itu Rasul berkhutbah. Ha, Rasul menyampaikan ucapan-ucapan dia kepada para sahabat. Apa kata Rasulullah? Jangan sekali-kali seorang lelaki berdua-duaan dengan wanita lain kecuali ditemani oleh muhrimnya. Oh dia tulis perkataan muhrim. Salah sebenarnya bukan muhrim kena kata mahram. Ha, dia sebenarnya mahram lain daripada muhrim. Dia mahram adalah orang yang haram nikah dengan kita tu mahram. Muhrim ni orang yang sedang berihram dengan haji dan umrah. Okey itu penggunaan dalam bahasa Arab. Nah cuma kita kita pada hari ni kita kata muhrim. Itu ha, tu sebenarnya dalam penggunaan bahasa Arab tidak betul sebenarnya. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita kata guna ada dia mari seorang ke bersama dengan muhring dia ataupun ni muhring saya eh sebagai contoh sebenarnya bukan muhrim mahram dia muhrim lain daripada mahram mahram adalah orang yang haram berkahwin dengan seseorang mak kita mahram kita adik perempuan kita mahram kita anak perempuan kita mahram kita manakala muhrim adalah orang muhrim adalah orang yang sedang berihram sama ada berihram dengan haji ataupun berihram dengan umrah. Okey tu muhrim. Okey kita ada beza di antara kita ada perbezaan di antara muhrim dengan mahram. Saudari muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya jangan sekali-kali seorang lelaki berdua-duaan dengan wanita lain kecuali ditemani oleh mahramnya. Baik, jadi kita orang lelaki, kita nak berdua-dua ang dengan perempuan, hukum dia adalah diharamkan. Tak boleh. Ha, cakap kita ni, berkhalwak dengan perempuan, hukum dia adalah tidak dibolehkan. Allah, ha, di tempat kita ni banyak lah. Ha, banyak, kadang-kadang boh dengan ha, dengan dengan setah ha, duduk dalam bilik, tutup gelap. Ha, boh kata, tak apa setah aku, tapi sama-sama muda. Ha, dia ingat, dia ingat, dia tu malaikat kali. Nah, jadi kita kena ingat kita boh ke, kita bukan boh ke, kita terikat dengan hukum hakam. Itu kita kena ingat. Dalam kita mencari rezeki, jangan sekali-kali benda kita melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah. Antara perkara yang dimurkai oleh Allah adalah berkhalwah. Jadi orang lelaki dengan seorang lelaki, seorang puang duduk dalam satu tempat yang tertutup, hal ini dilarang oleh syarak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup melarang perkara ini. Sehingga kan dalam hadis yang lain, yang diriwayat oleh Imam Ahmad bin Hanbal kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir tengok kata Rasulullah sesiapa hak yang betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhirat ha huh. Rasul kata lagu tu orang hak betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhirat fada yakhluwan nabiy muraatin laysa ma'hadu mahram minha jangan sekali-kali dia berkhulwa dia bersendirian dengan seorang perempuan yang tidak ada bersamanya mahram sebab mana fa inna asyaitan. Kerana sesungguhnya orang hak yang ketiga adalah syaitan. Syaitan dia goda. Kita dengan orang puang ni kita kena ingat bukanlah dia seperti kucing dengan ikan. Kucing dengan ikan, kucing je gerak, ikan duduk situ je. Ya seperti minyak dengan dengan api, sama-sama gi. Okey, boleh faham kan perbezaan? Gitu kalau kita nak buat perbandingan. Orang puang ada nafsu, orang lelaki pun ada nafsu. Baik. Jadi itu kita kena jaga muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia sebenarnya kita nak membanteras berzina dalam masyarakat ni, dia sebenarnya kita kena banteras muqaddimah muqaddimah zina. Sebab itulah kalau kita tengok Allah Subhanahu wa taala ketika melarang zina, Allah Taala doa kata, "Mu jangan berzina," tapi Allah Taala kata lagu mana? "La wala taqrabu zina." Mung jangan menghampiri zina. Maksudnya muqaddimuh muqaddimuh dia tu kita kena larang tau. Kita kena halang start daripada muqaddimuh lagi. Termasuklah berkhaluat seorang lelaki dengan seorang perempuan. Ni dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan kata Rasulullah kepada orang hak yang betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhirat jangan sekali-kali dia berkhaluat dengan perempuan. Jangan. Jangan. Kalau orang tu betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhirat. Orang hak yang berkhaluat dengan seorang perempuan, orang tu sebenarnya orang hak yang Imam dia sebenarnya tidak sempurna. Imam dia bermasalah. Sebab Rasulullah kabul lagu tu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis sahih yang lain kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarra 'ala ar-rijali minan nisa." Tidak aku tinggal, tidak aku tinggal selepas daripada kewafatanku satu setelah daripada kewafatanku aku tidak meninggalkan setelah daripada kewafatanku satu fitnah yang paling berat yang cukup memberi mudarat yang cukup memberi kesang kepada lelaki berbanding dengan perempuan fitnah yang paling besar sekali Hak yang memberi mudarat kepada lelaki setelah daripada kewafatan Rasulullah adalah perempuan. Sebab itulah kita kena jaga muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha dia dok kira tua muda ni, dia kira ada nafsu ke dak. Jangan kata hamba tua dah, hai jangan. Ha, setiap benda yang tercicir pasti ada pemetiknya, pasti ada pemungutnya. Dak kita orang lain pungut. Ha tu kita kena perhati. Kita kena berhati-hati muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Jangan seorang lelaki dia berkhaluat dengan seorang perempuan melainkan kena ada bersamanya zu mahram. Ha, maksudnya mahram. Mahram siapa? Okey, mahram siapa? Ha, kata ulama mahram perempuan pun ada apa, mahram lelaki pun ada apa. Kalau mahram perempuan sebagai contoh lelaki. Mahram perempuan hak lelaki maksudnya abang dia ada, ayah dia ada, pak dara dia ada. Baik, Nak keluar dengan orang puang, tunang kita, tunang ke dak tunang? dia tunang tu dia bukan apa uh, dia uh, leseng untuk menghalalkan pergaulan di antara lelaki dan perempuan bukan dia nikah baru halal dia orang puang je, dia nak kawak-kawang nikah je boleh kahwin dia boleh jadi kalau nak keluar dengan orang puang dia tak boleh mesti kena bawa mede bersama dengan hak uh, keluar saat itu mesti kena bersama dengan mahram kepada perempuan tersebut abang lelaki dia ke adik lelaki hok yang balik dah ke uh, ataupun apo uh, dara dia ke ayah ke dia ke dia ke toki dia ke uh, ataupun uh, benda lagi anak dara dia hok hok saudara ke ha uh, tu tak ada masalah ataupun mahram lelaki laki pun boleh juga mahram lelaki laki maksud dia mahram lelaki laki jaga laki ni nak keluar dengan orang pang dia bawa mahram dia maksud dia mahram dia dia bawa adik puang dia ataupun kakak dia ataupun mak dara dia ataupun mak dia maksudnya ada keluarga dia bersama dengan dia ketika dia keluar dengan orang puang. Hak tu tidak menjadi masalah muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut jangan berkhulwat seorang lelaki dengan seorang perempuan. Melainkan kena ada bersamanya mahram. Baik, okey kita boleh faham mahram di sini boleh mahram perempuan ataupun mahram lelaki. Kalau mahram perempuan maksudnya lelaki lah kalau mahram lelaki hok puang okey boleh faham kan mahram perempuan hok lelaki mahram lelaki hok puang ah ha, tu kita kena faham molek tau ah ha, mama ye nak keluar dengan nak keluar dengan mina ye nak keluar dengan mina no. ha, ah contoh kita kata mama dengan mina no, tak ada perhubungan dia pun tak nikah-nikah pun ah ha, tunang buat tunang tunang tak boleh bukan uh, tunang saat itu menghalalkan dak ikatan pertunangan ini tidak menghalalkan ha, kita jangan uh, anggap benda tu halal Ha, tapi ibu bapa kita di zaman kita apabila tunai ikut dah nak keluar pun dah tunang dah kan Allah Rabbi sebenarnya dia redha dengan maksiat dah lah anak dia buat maksiat dia redha pula tu dosa sebenarnya Allah Rabbi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala ibu bapa hak yang buat perkara tersebut sebenarnya adalah ibu bapa yang tidak menjaga amanah yang Allah taala bagi kepada dia itu dia khianat terhadap amanah Allah Subhanahu wa taala baik Lepas kita kena jaga muslimi-muslimat. Kau nak bagi juga, biar ada abang dia, atau ha, ataupun ada pot dara dia bawa ayah sekali lah. Ha bawa ayah sekali. Ha baik. Ha, ataupun bawa pot dara dia takki budak apa? Ha takki umur 80 bawa sekali. Ha takki biarlah tolak dalam kursi roda pun. Ha bawa sekali takki ya. Ha, kalau nak tu sangat ataupun bawa mahram kepada orang lelaki budak apa? Okey, orang lelaki tu keluar dengan mak dia ataupun dengan kakak dia ataupun mak dara dia ataupun tok, nenek dara dia ataupun boleh juga tak nyang dia hak puan ke? boleh juga. Baik. Okey. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasul kata jangan berkhulwat seorang lelaki dengan seorang perempuan melainkan ada mahram. Maka ulama kata, Rasul kata seorang lelaki dengan seorang perempuan. Kalau seorang lelaki gamau orang perempuan, apakah hukum? Kalau gamau uh, gammah, orang lelaki seorang perempuan, adakah dia mengambil hukum yang sama ataupun hukum yang berbeza? Di sini ulama bincang sebab Rasul kata jangan berkhulwat seorang lelaki dengan seorang perempuan. Okey, orang lelaki seorang, orang perempuan ramai. Yang mana orang puang ni ramai Bukan seorang orang puang ni ramai Dua tiga orang keluar Boleh ke tak? Baik Di sini sebahagian daripada ulama Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Mengatakan hukum dia adalah boleh Sebagai contoh Dalam kitab Hashiyah al-Jaman Dalam kitab mazhab Imam Syafi'i Dia katakan Ya juzu qalwatu rajulin Tapi dengar Dengan syarat thiqatay, Harus seorang lelaki berada bersama dengan dua orang perempuan yang siqah yang boleh dipercayai kedua-duanya kalau orang puang dua orang yang boleh dipercayai boleh ha, jadi kalau sekiranya kita boh, jabat kita tutup molek kita nak suruh staf kita puang anak dara masuk ke ataupun hak yang lawa-lawa lagi -lawa masuk biar dua orang jangan seorang ha, jangan seorang sebab benda tu kita kena ingat dia terikat dengan hukum hakam macam hak yang ambek ke ni ha, sekurang-kurangnya biar masuk dua orang sebab kata ulama kalau dua orang tak ada masalah orang puang dua orang Bantu kalau orang lelaki gamau orang perempuan seorang kan dia pula. Baik. Orang lelaki gamau orang perempuan seorang. Hak ni ni muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ulama fiqh berselisih pandangan. Sebahagian ulama fiqh kata tak boleh sebab dia sebab boleh orang lelaki dia pakat ramai-ramai tu dikena kepada seorang perempuan. Dan kalau kita tengok banyak berlaku dalam masyarakat kita kan, Dua, tiga orang lelaki yang kejar seorang perempuan kan. Jadi oleh kerana untuk mengelak daripada fitnah tersebut tak boleh juga. Okey, pandangan sebahagian daripada ulama. Pandangan sebahagian yang lain mengatakan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala boleh kalau sekiranya ada kebiasaan adat masyarakat tu kalau orang lelaki ramai orang perang seorang dia tidak akan terjadi benda-benda yang dilarang oleh agama. Ha, tidak akan terjadi benda yang dilarang oleh agama uh, kita kata gangguan seksual ke ataupun zina dan seumpamanya, maka ketika itu dibolehkan. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam masalah ini kita kena berhati-hati. Dalam masalah ini kita kena berhati-hati. Kita oleh kerana kita start daripada kecil lagi kita bebas bergaul, di start daripada sekolah apa semua sekali, akhirnya kita tidak mengambil berat sedangkan di sana ada hukum yang ditetapkan oleh agama kita jadi kita kena ambil berat dalam masalah ni. Kita jangan jadikan benda hak yang biasa kita lakukan rupa-rupanya di dalam perkara hak yang biasa kita lakukan ada kemurkaan Allah. Hak tu hak yang kita perlu kena jaga muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Seterusnya kata dia <coughs> Jangan sekali-kali seorang lelaki berdua-duaan dengan wanita lain kecuali ditemani oleh mahramnya. Ha ya, dia kalau tempat tidak ter, tempat tidak tertutup oh tu uh, boleh tahan sikit kalau tempat tidak tertutup. Hak yang masalahnya tempat tertutup. Maksudnya kalau pergi kedai makan, uh, uh, duduk atas satu meja, orang puan duduk alik ni, orang lelaki duduk alik ni. Pastu sekitar dia saat tu ramai orang, maka hak tu boleh tahan sikit. Uh, maksudnya dia tidaklah berkeluar ketika tu. Ha uh, cuma kena jagalah pandangan perempuan tu, kena jaga pandangan mata, orang lelaki pun kena jaga pandangan mata. Ha uh, tu hak yang diperintah oleh agama kita. Baik. seteguhnya kata dia, dan janganlah seorang wanita bermusafir melainkan ditemani oleh mahramnya. Er, kata Rasulullah, orang puan kalau dia nak bermusafir Jangan melengkang bersama dia Kena ada mahram dia Maksudnya tak boleh orang puan bermusafir seorang Baik er, Dalam masalah orang puan bermusafir mesti ditemani mahram kalau orang puan tu bermusafir ada bersama dia abang dia pok dara dia ayah dia sepakat ulama mengatakan harus dia bermusafir tetapi kalau di musafir seorang tak ada mahram baik di sini ulama berbeza pandangan boleh ke tak majoriti ulama kata tak boleh majoriti ulama kata tak boleh sebab secara jelas disebut dalam beberapa hadis yang sahih rasul larang baik namun sebahagian daripada ulama melihat bahawasanya Bermusafir perempuan hak yang dilarang oleh Rasulullah bukan dilihat kepada semata-mata bermusafir tetapi dilihat kepada adalah fitnah ataupun uh, mudharat hak yang akan berlaku kepada perempuan tersebut. Jadi oleh kerana bi, nak jaga kemuliaan perempuan, nak jaga orang puang ni syarak nak bagi orang puang pergi bermusafir seorang melainkan ada mahram. Jadi sebahagian daripada ulama melihat bahawasanya larangan syarak musafir perempuan uh, tanpa ditemani oleh mahram adalah untuk menjaga perempuan itu sendiri. Maka jadi bermakna kalau kita berada di zaman yang mana kenderaan saat ini itu ataupun perempuan dari musafir seorang pun dia selama aman maksudnya tidak ada kekacauan dan seumpamanya maka ketika itu dibolehkan. Okey itu atas pandangan sebahagian daripada ulama. Okey jadi oleh, oleh kerana masalah ini ada perselisihan di kalangan ulama ketika mana perempuan bermusafir seorang tanpa ada mahram Uh, bermusafir seorang tanpa ada mahram berlaku perselisihan di kalangan ulama uh, tapi dengan syarat uh, selamatlah diri dia selamat daripada benda-benda uh, benda -benda yang mendatangkan mudarat kepada diri gangguan-gangguan daripada lelaki-lelaki hidup belang dan seumpamanya berlaku khilaf kalau uh, tidak selamat daripada gangguan maka hak tu jelas sepakat ulama mengatakan haram kalau selamat daripada gangguan Contoh kita kata uh, Dia uh, naik bah dengan gama-gama Lepas tu hok yang atur ke sesebah -se bah itu keluarga dia Hok yang sambut di sana pun keluarga dia Maksudnya selamat lah Atau naik kapal terbang uh, Di atur di, di lapangan terbang pun keluarga dia Ambil sana pun keluarga dia Maksudnya selamat lah Baik, masa, mas, maka ketika itu berlaku khilaf di kalangan ulama boleh ataupun tidak. Majoriti ulama kata tidak dibolehkan, mesti mereka mesti kena ada mahram. Sebahagian daripada ulama mengatakan boleh. Ha, baik. Jadi apabila berlaku khilaf, maka sebaik-baiknya adalah kita orang puan kalau nak musafir mesti bersama dengan mahram. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. <tuh> sebab itulah kalau kita kang uh, nak pergi Mekah kang nak nak pergi Mekah kang orang puan kalau nak pergi Mekah dia kena ada mahram tu kang. Ha, sebab itulah sebenarnya sebab kerana ada hadis sebenarnya. Jadi ulama-ulama di Arab Saudi dia berpegang kepada pandangan majoriti ulama tidak boleh orang puang bermusafir melainkan kena ada mahram baik katanya <coughs> maka berdirilah seorang lelaki lalu bertanya ketika Rasul kabur itu ada seorang lelaki di kabur ini wahai Rasulullah isteriku hendak mengerjakan ibadat haji sedangkan aku telah mendaftarkan diri untuk berjihad di medan perang di medan perang sekian-sekian-sekian jadi sekarang ni isteri aku nak pergi buat haji tapi aku yang sepatutnya menemani dia aku akan menyertai suatu pasukan akan berperang maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada dia baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab pulanglah kamu dan tunaikanlah haji bersama isterimu Rasulullah suruh okey tak apalah mung nak pergi perang Mu dikecuali seorang Lepas tu, sebab dia, sebab mu kena temang isterimu untuk mengerjakan haji. Kerana orang puan tak boleh pergi seorang. Itu ha, maksud daripada hadis ni. Baik, استغنيك التنوع عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول لبيك عن شبرمة قال من شبرمة؟ قال أخلي أو قريب لي قال حججت عن نفسك؟ قال لا قال حج عن نفسك ثم حج عن شبرمة رواه أبو داود وابن ماجه وصحه ابن حبان والراجح عند أحمد وقفه مكسوني daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katanya nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mendengar seorang lelaki dia kata ha jadi ketika dalam dalam uh, hajjatul wada' dalam hajjatul wada' rasa dengar seorang lelaki dia kata labaika an syubrumah maksudnya dia kata labaika an syubrumah syubrumah ni nama orang baik jadi aku menyahut surangmu ya ya Allah untuk syub rumah. Nabi SAW bertanya kepada dia. kebetulan Rasulullah dengar. Orang kamar tapi kebetulan dekat dengan Rasulullah. nak jadi ke tahu amdan nak jadikan ceritanya. Maka Rasul tanya dia, siapa syub rumah sebenarnya? Siapa? Lelaki itu menjawab, saudara lelakiku ataupun kerabat Maksudnya keluarga akulah. Baik, jadi bermakna dia nak tolong buat haji untuk orang lain. Itu nah, maksudnya dia tahu nak buat tolong buat haji untuk syub rumah. Yang mana syub rumah ni ada riwayat menyebut uh, saudara lelaki ku adik beradik dia. Ada uh, uh, riwayat yang kedua menyebut bahawasanya dia adalah uh, uh, keluarga dia. Uh, keluarga dia. Uh, bukan adik beradik sebut keluarga dia. Keluarga dia merangkumi adik beradik dan merangkumi bukan adik beradik. Uh, mungkin pot daga dia, mungkin uh, tokki dia, mungkin sepupu dia. Baik. Ha, jadi perawi perawi kita sebenarnya syok. Ha, jadi uh, apa, apa, apa uh, dalam hadis tu sebut saudara lelaki aku ke ataupun keluarga aku. Ha, dia panggil syok lah. Syok daripada seorang perawi. Ha, yang penting maksudnya dia ingin mengerjakan haji kepada syub rumah. Lalu Nabi SAW bersabda. Rasul tanya dia, apakah kamu sudah menunaikan haji? Eh, mu buat lagi haji untuk dirimu. Mu nak buat haji untuk orang ni, buat lagi haji untuk dirimu. Lelaki itu menjawab, belum. Nabi SAW bersabda, Tunaikanlah haji untuk dirimu, kemudian baru untuk syub, kemudian barulah untuk syub rumah. Jadi mu kena buat dulu haji untuk dirimu, barulah buat haji untuk orang. Maka berpandukan kepada hadis ini, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT, Orang yang ingin mengerjakan badal haji Orang yang nak tolong buat haji untuk orang lain Mesti dia telah Mengerjakan haji untuk diri dia Tak boleh Dia nak buat haji untuk orang lain Sedangkan dia sendiri tak buat haji lagi Kita nak Buat haji untuk orang lain okay, Katakanlah uh, kita nak buat haji Untuk mak kita, atau untuk ayah kita Atau untuk anak kita yang telah meninggal Dunia okay, Kita pastikan kita buat haji dulu Lepas kita buat haji barulah Kita buat haji untuk orang lain dia buat haji ni sekali je yes, setahun sekali je yes, setahun dia bukan boleh buat ha, uh, mula kita aji haji untuk kita tahun sama lepas tu kita buat haji untuk orang lain tak boleh dia yes, sekali je yes, setahun ha, uh, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala ha, uh, dia ada juga uh, masa ambo duduk Mekah dulu ambo duk bukit ha, uh, ajiak di Mekah dulu ambo dengarlah daripada sahabat-sahabat di sana duk sebut pelajar-pelajar uh, sana dia kata ada juga orang-orang uh, orang-orang yang ambil upah haji orang Indonesia orang negara mana dia ambil upah haji tu ha uh, dia ambil murah je upah haji upah haji murah tapi sekali waktu untuk lima orang ha ah, tu ngaruk tu mana boleh lima orang gabung sekali mana boleh ha uh, sebab itulah kalau nak upah haji jangan cari orang murah sangat memang kita nak cari orang murah tapi masalah takut jadi gitulah ha uh, cari orang mahal sikit uh, cari orang, -orang yang boleh dipercayai Mai yang ambil di mana orang buat sekali haji Waktu tu betul, waktu tu salah gitu ha, Jadi kalau sekiranya boleh Rasulullah kata, tak apa, buat haji untuk mu sekali dengan syubur rumah ha, Buat dua-dua sekali tu, tak boleh ha, Dia sorang, se je -se -se Jadi kalau ha, uh, mu nak buat lagi haji, buat untuk mu dulu Lepas tu akan datang, baru buat untuk ha, uh, syubur rumah Tahun akan datang Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis ini adalah hadis yang dikeluarkan yang diriwayat oleh Imam Abu Dawud dalam kitab Sunangnya juga diriwayat oleh Imam Ibn Majah dan dinilai sahih oleh Imam Ibn Hibban. Tetapi mengikut pandangan Imam Ahmad bin Hanbal bahawasanya hadis ini adalah hadis mauquf. Maksudnya hadis mauquf ni bukan perkataan Rasulullah tapi perkataan Abdullah bin Abbas. Nah, dia hadis marfu, perkataan Rasulullah, perbuatan Rasulullah, pengakuan daripada Rasulullah. Tapi kalau kata hadis mauquf itu adalah perkataan sahabat ataupun perbuatan sahabat. Ini perkataan sahabat bukan perkataan Rasulullah. Jadi pendek kata berlaku khilaf lah di kalangan ulama hadis. Sebenarnya ini perkataan Rasulullah ke perkataan sahabat. Sebab tengok ada sanad perkataan Rasul ada sanad perkataan sahabat. Ai, eh, hok mana se? Ulama-ulama hadis hok yang pakar dia kaji, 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 kaji. Maka di sini ada hok yang mengatakan ini adalah perkataan Rasulullah dan ada hok yang mengatakan ini adalah perkataan sahabat. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Setengahnya katanya wa anhu qal khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal Inna Allah كتب عليكم الحج فقام الأقرع بن حابس فقال أفي كل عام يا رسول الله قال لو قلتها لوجبت الحج مرة فما زاد فما زاد فهو تطوع رواه الخمسة غير الترمذي مكسوني لقي عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما كتني رسول الله صلى الله عليه وسلم دلنا خطبه. Nig, kepada kami mengatakan. Okey, satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah. Dalam khutbah tersebut, Rasul kata lagu mana? Sesungguhnya Allah Taala mewajibkan kepada kamu ibadat haji. Kena ingat, ibadat haji adalah suatu ibadat yang diwajibkan oleh Allah Taala kepada kita. Baik, Allah Taala telah mewajibkan kepada kamu ibadat haji. Ini ketika Rasul berkhutbah, Rasul kabarkan kepada para sahabat dia, secara khususnya dan kepada umat dia termasuklah kita secara umumnya. Maka ada seorang sahabat Rasulullah yang dikenali sebagai Al-Aqra' bin Habis. radhiyallahu anhu. Dia kata lagu mana? Dia pun berdiri lalu bertanya, Wahai Rasulullah, apakah untuk setiap tahun, maksudnya kewajipan haji ni setiap tahun ke? Setiap tahun ke wajib haji? Baginda menjawab, seandainya aku mengiyakan, tentu akan diwajibkan setiap tahun. Namun haji itu hanya sekali sahaja. Sedangkan selebihnya adalah sunat hadis ini diriwayat oleh lima orang ulama hadis selain daripada Imam Tirmizi dikeluarkan oleh Imam Abu Dawud, Imam An-Nasa'i, Imam Ibnu Majah. Hadis ini adalah hadis sahih Muslimin Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka berpandukan kepada hadis ini kata ulama kewajipan haji hanyalah sekali seumur hidup bagi orang yang mampu, bukan setiap tahun. Sekali seumur hidup. Orang mampu sekali je seumur hidup. Baik, Nah, cuma kewajipan haji ulama berbeza pandangan adakah wajib haji wajib mudayyak ataupun muwassaq. Okey apa perbezaan di antara mudayyak dan muwassaq? Mudayyak ni sempit. Muwassaq maknanya luas. Maksud dia kalau orang tu ada dah pitih, ada dah kemampuan. Mesti dia kena buat lalu ke ataupun tak apa buat tahun depan pun tak apa, tahun depan tu pun tak apa. Okey kalau cakap kita kau kalau dia nak daftar dengan tabung haji apabila cukup PT wajib dia tahu daftar lalu ke ataupun daftar tahun depan pun tak apa daftar tahun lalu pun tak apa okey sebagai contoh kan di sini berlaku khilaf sebahagian ulama kata wajib mudayyaq apabila mung ada kemampuan okey ada kemampuan tu kena daftar lalu dah ha, mesti kena buat haji lalu dah ha, dah nak beli kereta baru dulu lah kereta kereta ada dah ada dah okey nanti tak leh kereta, kereta, baru kemudian kena gi buat daftar haji dulu daftar haji dulu Okey itu sebahagian ulama. Sebahagian ulama kata dak kewajipan mengerjakan haji adalah kewajipan muwassa' luas. Maksudnya kita wajib dah tahun ni, kalau kita daftar tahun ni pun tak apa daftar tahun depan. Tapi kena ada tekad dalam hati nak pergi. Kena ada tekad dalam hati nak pergi haji. tahun depan ke tahun depan akan datang ke muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang hak yang ada kemampuan Orang yang ada kemampuan duit banyak apa semua sekali tapi dia tidak ambil cara pun nak buat cara nak buat haji maka dia berdosa. Ha, dia berdosa sebenarnya. Kalau kita tak buat lalu kita kena azam dalam hati untuk buat tahun-tahun akan datang. Tidak berdosa. Nah, sebab kita telah meninggal benda hak yang diperintah yang diwajibkan oleh Allah Taala kepada kita. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala uh, mengampun kesilapan dan kesalahan kita. Baik. Katanya wa asluhu fi muslim min hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Asal hadis ini berada dalam kitab Sahih Muslim yang diriwayatkan olehnya melalui hadis Abu Hurairah. tadi daripada hadis Abdullah bin Abbas, oh, ni daripada adik hadis Abu Hurairah. Jadi untuk malam ni kita berhenti sini dulu. Insya-Allah kita sambung balik pada malam-malam yang akan datang kalau sekiranya dipanjangkan umur. Kita berdoa agar apa yang kita bincang pada malam yang mulia ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الله أشهد أن لا إله إلا الله